Okay guys, ada orang baru. Nak pun jadi YouTuber. Nak tahu siapa? Bukan YouTuber. Eh jangan. Hello. Jangan. Hey. Jangan aku malu. Tengok. Jangan. Sebenarnya kawan ni malulah. Okay. So guys, tadi saya makan keropok je. Tak pula dia tu tengok guys. Dia bawa maggi kari. Lepas tu dia tak ada mangkuk. Dia cakap dia masak dengan plastik tu. Lepas tu dia makan dengan plastik. Eh, kita bukan lawak. Itu kreatif tu ni. Kreatif kan? Maka pantang. Tak ingat. Jangan lah. Nama dia Aidil. Eh, Aidil cepat. Aidil cepat nama dia. Korang pakis. Guys, ini barang-barang saya. Pengalaman kuarantin bersama geng ni. Puluh hari je. Lepas ni saya nak caw dah. Okay guys, saya nak tidur dah. Bye bye. Tidur apa baru petang? Assalamualaikum. Assalam. Eh, ingat Cina tak boleh cakap ke? Hmm? Huh? Member tu cakap ke? Tapi diorang sabar. Orang sabar eh? Sabar. Sabar dia macam Melayu ke? Haa. Tapi mungkin nampak macam Chinese lah. Memang kau tak macam sana semua. Kau macam Melayu. Itu susah lah. Jangan tengok. Sabar macam Chinese. Cak. Apa cak-cak? Tak payah. Cepatlah order nasi goreng. Dah ada? Order lah. Tak, tak. Tak nak makan dah. Aku makan keropok je. Keropok is the best. Keropok. Tak pinggang lah tu. Biarlah. Tak baik yang tu saya makan. Eh? Lepas tu yang ni. Maggi. Maggi kari. Maggi lagi baik. Yang mana ada? Aduh. Ada ni. Makan 10 bungkus sehari, boleh mati. Mana boleh. Bagus satu. Malu guys. Okay lah, bye bye. 'Nya lift memang seram guys. Oh yeah. Saya punya bilik tingkat 2. Ada seram ni. Saya ambil air kat situ tadi. Bilik saya dekat sini 236. Alhamdulillah Cik Din. Alhamdulillah, terima kasih Cik Din. Terima kasih. Mantap. Okey. Feedback. Mantap. Nasi goreng ayam. Okay. Nasi, Dek Din. Nasi. Tak cukup ni. Nasi. Nice. Day 2 in the hotel TS Johor.
day 2 of the quarantine. So this is my bag, all my bag. See? Today I'm gonna eat this. Luckily I bring so many food, you see? Inside the yellow plastic bag. Word investigator. So lucky bring so many food. Because here not get free food. Only hotel the free. So ada orang baru lepas mandi. Dah mandi lah. Mandi lagi sekali. Bye bye. Today is day 2. Nama cintian se second day 2. Idea kawan saya. Dia keluar pergi mana? Pergi cari makan. Sebab lapar, lapar lagi. Dia pergi makan kat bawah. Kat bawah ada kedai makan air. Dia pergi bawah lah. Saya makan ni je, sekejap saya tunjuk. Ni saya makan ni je. Makan kepuk guys. Selama 10 hari challenge kepada saya. Makan kepuk je, sedap juga. Lion movie. Day 2. Boring juga dekat sini. Nasib baik ada ni. Ada ni saya tunjuk. Wifi laju juga lah wifi ni. Okay, dia dah sampai dah. Hello. Okay. Makan apa? Nasi lauk. Berapa? Sambal. Berapa? 7.5. Nasi sambal telur je. Kalau tak pening siap, aku pun pening. Kenapa? Tak ada pening. Lift dia pening. Lift dia laju. Dia punya pintu tutup cepat. Pening. Mesti ni sebab kecil sangat. Lift dia sempit. Tak sesuai. Ini corona. Okay, corona. Tak ada lah. Pening. Lihat. Minum air ya. Air kosong. Pun main ni. Hah? Pun main ni. Ya. Kau sudah tak lapar. Makan kepuk. Ya. Kenyang ke? Kenyang. Kau dah tak sedih dengan nasi. Tak. Betul lupa. Minggu tu makan nasi. Lepas tu makan nasi, rasa macam kenyang ni macam. Betul nikmat ni yang dia. Betul tipu. Macam puasa lah. Puasa. Puasa tak makan. Puasa ke pagi sampai malam. Tu lagi teruk. Lapar teruk. Yang lagi duduk rumah tiba ni, turun bawah beli makan kan. Confirm dia nak miss. Dia biar. Tapi nak susu nak makan, nak makan tu tak roh. Dan dah tak habis. Tak habis. Dia buang. Dia macam mak. Orang yang pergi makan. Orang yang pergi makan.
200 lidah sehari. Sehari 200 makan je. Ha, ibu nak susu tu dia punya. Nak makan dia sedap tu ada. Macam makan apa ni? Makan lobster ni. Ha, betul. Tak makan sampai ke malam. Tak nak. Itu lapar teruk. Ha. Dan lagi kalau ada orang-orang tak puasa, dia makan tuan orang puasa. Apa lagi seru rasanya. Aku pernah puasa. Okey. Ha? Okey. Okey. Ha, satu hari je. Challenge. Challenge puasa.